Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqi ma'suman. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba aw kama qala. Yang kita hormati, yang kita muliakan Tuan Haji Ismail bin Razali, pengurusi jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam berserta dengan seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan masjid. Yang saya muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid. Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama dan selamanya kita merafa'kan, kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberi hidayah, agar memberi kekuatan, agar memberi peluang kepada kita untuk kita menterjemahkan rasa bersyukur yang ada dalam hati kita dalam bentuk kita kembali mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dengan kita melakukan hal-hal yang difardukan, yang diwajibkan kepada kita, ataupun mungkin perkara tersebut sekadar sunnah ataupun sunat untuk kita melakukannya. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, para sahabat, dan tidak lain dan tidak bukan juga doa kita. Mudah-mudahan selawat dan salam, limpahan selawat dan salam dapat juga mencurah dalam diri kita, sama ada dalam kehidupan di dunia tu ataupun di akhirat kelak. Jadi saya selalu menyebut untuk kita, upaya kita untuk mudah-mudahan kita mendapat syafaat, salawat dan salam daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan di dunia ini dan di akhirat nanti, tidak lain dan tidak bukan dengan kita berusaha untuk memperbanyakkan salawat kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi saya mengulangi, seorang sahabat yang bernama Zaid bin Kharijah telah bertanya langsung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimanakah kaifiat, bagaimanakah kami hendak berselawat kepada Tuhan?" Maka baginda mengajar sahabat Zaid bin Kharijah ini, yang walaupun kelihatan mengajar sahabat yang bernama Zaid bin Kharijah, namun begitulah bentuk selawat yang sayugianya, yang seharusnya kita lazimkan, yang kita amalkan di dalam kehidupan kita, di mana baginda menyebut, kalau nak berselawat kepadaku, ucapkanlah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Begitu ringkas, begitu pendek, begitu mudah dan begitu jelas
yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat Zaid bin Kharijah. Walau bagaimanapun, kalau kita nak berselawat dengan selawat yang panjang-panjang tidak menjadi masalah. Itu menurut kemampuan kita. Kalau kita mampu untuk berselawat dengan selawat yang panjang, ada juga. Contohnya selawat Ibrahimiyah sebagaimana yang kita lafazkan ketika kita mengucap atau membaca di bacaan tahiyat akhir kita baca. Bahkan ada lagi selawat yang lebih panjang daripada itu. Tetapi kalau kita tidak mampu untuk membaca selawat yang panjang, baca yang sederhana. Kalau tidak mampu yang sederhana, maka bacalah selawat yang pendek, ringkas dan mudah, dan memang diajar langsung oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan kita melafazkan, dengan kita mengucapkan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ataupun Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sekadar nak mengulangi, selawat adalah merupakan amalan yang termasuk dalam amalan yang kategori ketiga yang saya selalu sebut ibadah di dalam Islam. Yang pertama, modalnya besar, pelaksanaannya susah. Dah tahu dah. Yang kedua, modalnya kecil, pelaksanaannya susah. Dan selawat termasuk dalam amalan nomor 3 tadi, yaitu modalnya kecil, pelaksanaannya mudah. Tetapi fadilat, keutamaan, kelebihan serta keberuntungan yang dimiliki oleh orang mereka yang memperbanyakkan selawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, walaupun dengan selawat yang mudah, yang ringkas, yang pendek. Jadi amat rugi ya seandainya kita menyedari bahawa kita ni orang yang kekurangan dalam konteks kerja buat kita, amal ibadah kita, tetapi tidak juga kita menggunakan kesempatan untuk melakukan hal yang mudah, tetapi fadilat, keutamaannya, keberuntungannya begitu banyak. Yang pasti selawat yang demikian adalah diajar langsung oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita dapat beramal dengannya, insyaallah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah, kita masih lagi berada dalam mukadimah pembicaraan kita, kitab 40 nasihat terbaik penyubur iman yang telah disusun oleh Al-Fadhil Datuk Ustaz Abu Hasan Din Al-Hafiz, yang kita sedia maklum adalah merupakan di antara ulama tasawuf kita yang pernah ada di bumi Malaysia ini, yang semasa hidup beliau all out dalam melakukan 3 hal. All out dalam usaha dakwah, all out dalam usaha kebajikan, dan all out dalam usaha pendidikan. Jadi mudah-mudahan kita mampu untuk mengikuti jejak langkah beliau. Kalau kita nak kata mengikuti jejak langkah baginda Nabi Muhammad SAW, mungkin terlalu besar, terlalu hebat. Tetapi dalam kehidupan kita, kita dihadirkan dengan begitu banyak ulama yang dalam kerja buat mereka, dalam beribadah hebat, dalam berdakwah hebat, dalam berkebajikan hebat, dalam berpendidikan hebat, dalam bersilaturahim pun hebat. Jadi sayugianya kita mencontohi beliau ini, yang mudah-mudahan kita pun dapat seperti mereka, yaitu pertama, kita menggunakan kehidupan kita, umur kita untuk beramal ibadah, beramal soleh, melaksanakan suruhan ataupun perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang lebih cantik, beliau ini, mereka di akhir hayatnya ataupun di masa kematian mereka mendapat husnul khatimah, kematian yang baik ataupun pengakhiran yang baik. Mengapa? Mereka meninggal dunia, mereka mati dalam keadaan mereka masih lagi melakukan kerja-kerja dakwah, masih lagi melakukan kerja-kerja kebajikan, masih lagi melakukan kerja-kerja pendidikan, dan mereka sentiasa
menjaga silaturahim, hubungan ukhuwah sesama keluarga mereka dan masyarakat muslim dan non muslim. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merezekikan kita untuk mengikuti jejak-jejak beliau-beliau yang saya sebutkan di permukaan tadi, di permulaan tadi. Baik, insya-Allah 40 nasihat terbaik penyubur iman. Beliau telah memulakan dengan melafazkan bismillahirrahmanirrahim. Kita telah membicarakan tentang fadilat ataupun keutamaan mengucap ataupun menyebut ataupun melazimkan diri untuk mengungkapkan bismillahirrahmanirrahim di dalam seluruh aspek kehidupan kita. Di seluruh kerja buat kita, kita mulakan dengan kita membaca bismillahirrahmanirrahim, sama ada dengan perlahan ataupun dengan suara yang jelas. Apabila kita mengucap bismillahirrahmanirrahim sebelum kita melakukan sesuatu, insya-Allah kerja buat kita akan mendapat barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya mengulangi, mungkin ada yang tahu, ada yang lupa maksud barakah. Barakah adalah bertambah kebajikan, bertambah kebaikan. Walaupun kelihatannya kita melakukan sesuatu perbuatan itu sedikit, simple, tetapi bertambah kebaikan. Kita melihat contoh, saya beritahu kekanda saya, kekanda Bilal kita, walaupun kelihatan beliau melakukan mengajar Iqra ataupun Al-Quran, tetapi apabila beliau memulakan dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, kebaikan akan beliau miliki. Macam mana? Mungkin dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, keikhlasannya makin bertambah. Mungkin ringan apa? Ringan fizikalnya, ringan mentalnya, ringan jiwanya untuk mengajar. Kemudian mungkin anak didik beliau mudah untuk diajar ataupun menerima pelajaran. Dan mungkin mereka ataupun orang-orang lain melihat usaha beliau pun akan mengikuti jejak langkah beliau untuk mengajar Al-Quran ataupun mengajar Iqra ataupun Muqaddam kepada orang lain. Dan apabila orang lain terinspirasi ataupun termotivasi di kerja buat beliau, maka percayalah, bukan orang yang melakukan ataupun mengajar dikarenakan motivasi yang telah diberikan mendapat pahala, maka kekanda Bilal kita pun akan mendapat juga. Sebab apa? Nabi menyebut barang siapa yang menunjukkan satu sunnah, satu kebiasaan yang baik, orang lain yang mengikutinya akan mendapat pahala, dannya pun akan mendapat pahala daripada apa yang dilakukan oleh orang tersebut. Sebab apa? Orang itu melakukan termotivasi kerana apa yang dilakukan oleh beliau. Bukan dia ajaklah. Banyak lagi kerja buat. Kalau benda-benda baik yang kita lakukan, kemudian orang lain melihat, orang lain mencontohkan, macam membaca Al-Quran. Contohnya kalau ada, saya tak nak menyebut siapa-siapa di sini ya. Ada di antara di sini saya memperhatikan bila dia masuk masjid saja tidak pernah tidak dia melakukan solat sunat 2 rakaat. Bila sebelum isyak saja dia melakukan solat 2 rakaat. Selepas isyak saja 2 rakaat. Bukan sekadar 2 rakaat, bahkan banyak sekali rakaat yang ditunaikan. Bila orang lain melihat, maka orang lain pun termotivasi. Termotivasi, maka orang yang termotivasi melakukan solat sunat, bukan sekadar beliau mendapat pahala solat, tetapi orang yang menyebabkan beliau mendapat motivasi ataupun panduan daripada kerja tersebut pun akan mendapat pahala. Itu yang dimaksudkan dengan kebaikan. Kerja sedikit tetapi apa? Tetapi ganjarannya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu berkenaan dengan bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya beliau melanjutkan dengan lafaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu ucapan lafaz beliau sebelum memulakan perkata. Telah saya bahaskan di pertemuan yang lepas. Apa hebatnya salam tu? Apa hebatnya salam tu? Adakah salam sekadar formality? Kita salam tu, kalau aku dah orang Islam, beri salam tak? Pernah tak kita tahu? Pernah tak kita faham? Pernah tak kita terfikir apakah kebaikan, keutamaan dengan memberi salam? Banyak sebenarnya. Saya dah sebut pun di pertemuan-pertemuan lepas untuk sekadar nak mengulangi. Yang pertama, apabila kita memberi salam, insya-Allah dia akan merapatkan hubungan di antara sesama orang yang beriman ataupun muslim. Di dalam satu hadis baginda Rasulullah SAW menyebut, la tadkhulul jannata hatta tu'min wa la tu'min hatta tahabbu awala adulukum ala syai'in idza fa'altum tahabbabtum bainakum fafshus salam bainakum. Apa maksudnya? La tadkhulul jannata hatta tu'min, kamu tidak akan masuk syurga seandainya kamu tidak beriman. Wala tu'min, kamu tidak dikira sebagai beriman hatta tahabbu, sehingga kamu berkasih sayang. Pertama, kamu tidak akan masuk syurga seandainya kamu tidak beriman. Kamu tidak sempurna iman, tidak dikira sebagai beriman kalau kamu tidak berkasih sayang. Nabi melanjutkan, awala adulukum ala syai'in idza fa'altumuh tahabbabtum bainakum, mahukah aku tunjukkan satu amalan, satu perbuatan yang apabila kamu melaziminya akan menumbuhkan perasaan kasih sayang di antara kalian? Fafshus salam bainakum, kata Nabi, maka sebarkanlah salam di antara kamu. Tengok begitu pentingnya salam. Rupa-rupanya salam itu adalah penyubur kasih sayang. Dengan kita sentiasa memberi salam akan tumbuh subur kasih sayang di antara kita. Apa pentingnya kasih sayang? Nabi menyebut kasih sayang adalah penyempurna iman. Apa perlunya kita beriman? Sebab kita nak masuk surga. Tengok, itu kepentingan salam yang pertama. Dan dalam satu hadis, saya lupa matannya, Nabi menyebut di antara sebaik-baik orang ataupun manusia ialah orang yang mula-mula memberi salam. Orang yang mula-mula memberi salam. Kalau kita bertemu siapa yang dulu memberi salam, nya disebut sebagai orang yang terbaik. Pernah satu ketika, saya pun lupa matan hadisnya, di mana Sayyidina Abu Bakar mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dalam bahasa kita lain baca menjak aku nangga si Umar ya, asalnya Umar lah. Apa hal dengannya? 3 hari berturut-turut aku bertemu dengannya. Nya sibik salam dengan aku. Mun aku sibik salam dengannya. 3 hari berturut-turut aku bertemu dengannya. Mun aku sibik salam dengannya, nya sibik salam dengan aku. Nabi Abu Bakar mengadu dengan Rasulullah. Benar cerita kau tu? Dalam masa kita lah. Tidak Nabi cakap macam mana? Nya bukan orang sebuyo. Benar cerita kau tu? Rasulullah 3 hari dah nyamulah aku macam ya. Apa masalahnya? Adakah benda-benda pelik yang aku pola sehingga menyinggungnya? Maka bertemu dengan Sayyidina Umar. Nabi pun ngembak doa berkelakar. Ya Umar, tu Abu Bakar tu ngadu hal you tu. Apa hal ya Rasulullah? Benarkah 3 hari berturut-turut kita doa bertemu, engkau tidak memberi salam kepada dia terlebih dahulu? Katanya, betul ya Rasulullah. Apa kena? Rupa-rupanya Sayyidina Umar tu nya memandang tinggi Sayyidina Abu Bakar. Nya memandang tinggi Sayyidina Abu Bakar. Sebabnya apa? Nya teringat Nabi madah, siapa orang yang terbaik adalah orang yang dulu memberi salam. Jadi Umar tu nak menjadikan Abu Bakar orang yang sentiasa lebih baik daripadanya. Jadi nya membiarkan Abu Bakar memberi salam dulu. Sebab apa? Seniority, hormat dengan Abu Bakar.
nya mau supaya Abu Bakar menjadi orang yang lebih baik daripadanya. Tengok bagaimana akhlak para sahabat. Sikit ya orang kena tu sebahagiannya saling jatuh menjatuh. Pakai saya jabai temis pakai gua ulun pakai jatuh menjatuh. Tapi bukan jemaah di situlah. Tok jemaah di planet Pluto yang bola macam ya. Tengok akhlak sahabat Nabi Madah. Siapa orang di antara orang yang terbaik adalah orang yang terlebih dahulu memberi salam. Jadi saking orang Indonesia bilang saking hormatnya Sayyidina Abu Umar kepada Abu Bakar, nya mau supaya Sayyidina Abu Bakar sentiasa menjadi orang yang lebih baik daripadanya. Tengok, okey baik. Itu berkenaan dengan memberi salam. Okey. Kemudian salam juga adalah merupakan doa seperti yang kita tahu. Assalamualaikum. Keselamatan ke atasmu. Assalamualaikum warahmatullah, dan rahmat ke atasmu wabarakatuh. Tiga benda, keselamatan, rahmat dan berkah. Tiga benda. Ya, memang kita jaranglah beri salam-salam yang sempurna tu. Assalamualaikum. Assalamualaikum pun sempurna. Assalamualaikum, assalamualaikum. Di assalamualaikum kita aja. Padahal salam adalah doa yang diajar oleh Allah kepada Nabi dan dicontohkan oleh Nabi. Coba assalamualaikum. Dan kita mengungkapkannya dengan cara yang sempurna. Salam adalah doa, di dalamnya adalah doa untuk keselamatan, untuk kasih sayang, rahmat ataupun berkah, agar kita mendapat keselamatan, mendapat rahmat, kasih sayang dan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita saling bayangkan dalam umur kita 50, 60, sentiasa kita saling mendoakan. Saling mendoakan, insya-Allah kita akan mendapat apa yang didoakan, iaitu keselamatan, rahmat dan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya kita pergi kepada ucapan mukadimah yang seterusnya daripada beliau. Beliau memulaikan dengan ucapan juga Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah seperti yang kita sedia maklum adalah merupakan lafaz ucapan kesyukuran. Tok dah selalu gila kita dengarlah, tapi sekadar nak mengulangi. Orang yang tahu diri, orang yang sedar diri, dia faham segala-galanya yang dia perolehi dalam kehidupan di dunia ini, sama ada umurnya, kesehatan tubuh badannya, kekuatan tubuh badannya, kesehatan mental, akalnya, kebijaksanaan ilmunya, dan ini semua itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulangi, perlulah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Kita mengulang tentang level kesyukuran. Level syukur ada 3. Yang pertama, paling bawah. Maknanya paling bawah tadi, lepas daripada label yang pertama tu yang paling bawah, si ada lagi syukur. Lepas daripada kita bukan dianggap sebagai orang yang bersyukur. Yang pertama, seseorang yang apabila diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, nya diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat umur kah, nikmat kesehatan lah, nikmat rezeki itu inilah, nya tahu nikmatnya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan nya mengiktiraf, nya cuma tahu dan mengiktiraf, iya aja. Nya cuma tahu ya daripada Allah. Tengok. Label yang pertama. Label dia pun dah kira bersyukur. Nya dapat nikmat, nya tahu daripada Allah. Label kedua, seseorang yang mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, nya tahu, nya mengiktiraf dan nya mengucapkan alhamdulillah, lafaz kesyukuran. Level nombor 2 tu orang yang mendapat nikmat kemudiannya tahu, mengiktiraf dan mengucap alhamdulillah, itu
Level nombor 2. Dan level tertinggi. Level tertinggi tu maksudnya level tertinggi bagi manusia-manusia biasalah. Para nabi, anbiya lain dan rasul lain. Tu ceritanya orang biasa-biasa aja. Yaitu seseorang yang apabila mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, nya dapat nikmat, nya tahu, nya mengiktiraf, nya mengucap alhamdulillah, nya kembali menggunakan nikmat tersebut untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Nikmat umur digunakan untuk taat pada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kesihatan digunakan untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kekuatan tubuh badan pun demikian juga. Nikmat rezeki bentuk wang ringgit, harta benda, jawatan, keluarga, itu ini semua kembali digunakan untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama tadi dapat nikmat, nya cuma tahu, nya si beribadah. Yang kedua, nya mendapat nikmat, nya mengucap alhamdulillah pun belum beribadah. Yang ketiga, nya mendapat nikmat, nya menggunakan nikmatnya kembali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat, 3 level orang yang bersyukur. Paling bawah tadi munnya tahu bila dia dapat nikmat, tapi nya si tahu ia daripada Allah. Yang paling teruk nya menafikan. Contohnya tadi, nya madah, aku mendapat ilmu, aku pandai kerana aku rajin, kerana aku belajar. Nyasi menghubungkan nikmat ilmu ya dengan Allah Subhanahu wa taala. Mendapat wang ringgit, harta benda yang banyak dalam kehidupan tu, nya madah, aku pandai, aku rajin. Ya, aku dapat. Nyasi menghubungkan nikmat-nikmat tersebut daripada kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi paling bawah. Jadi sepatutnya dalam kehidupan kita tu, lebih-lebih lagi kita yang mengaku sebagai seorang muslim, seorang mukmin, kita sentiasa mengekalkan diri kita pada level yang ketiga. Kita berusaha untuk mengekalkan diri kita pada level yang ketiga dalam bersyukur. Dapat nikmat, kembali kita menggunakan nikmatnya untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dengan kita melakukan mungkin perkara-perkara yang fardu ataupun yang sunat. Mungkin kita melakukan hal ibadah-ibadah yang nampak ataupun yang tidak nampak. Mungkin kita melakukan ibadahnya berjemaah ataupun bersendirian. Mungkin kita melakukan ibadahnya di siang hari ataupun di malam hari. Maknanya kita kembali menggunakan nikmat-nikmat tersebut untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita melihat apakah keutamaan hamdalah ataupun kita mengucapkan alhamdulillah. Di dalam surah Ibrahim kita selalu mendengar dan diperdengarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, dan jika kalian manusia mau bersyukur atas nikmat yang telah aku berikan kepada kalian, maka nescaya aku akan menambah nikmat yang telah aku berikan kepada kalian. Dan jika kalian kufur tidak mau bersyukur, maka ketahuilah nescaya siksaanku itu pedih. Ataupun bahasa yang kita selalu gunakan, seandainya kalian bersyukur, aku akan tambahkan nikmatku. Seandainya kalian kufur, tidak bersyukur, sesungguhnya azabku amat pedih. Biasa gila kita dengar tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Seandainya kalian bersyukur, aku akan tambahkan lagi nikmat-nikmatku, sama ada di dunia tu ataupun di akhirat kelak. Seandainya kalian ingkar, kufur, sesungguhnya azabku amat pedih, sama ada di dunia tu ataupun di akhirat kelak. Maknanya tambahan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala dapat kita rasakan sama ada di dunia tu ataupun di akhirat kelak. Demikian juga azab daripada Allah Subhanahu wa taala, azab di dunia dan azab di akhirat. Bahkan di dalam satu ayat, saya lupa, minta maaf, Allah menyebut apabila seseorang itu melakukan amal soleh, dia akan mendapat balasan di dunia itu sedikit, dan di akhiratnya akan dilipat gandakan balasan kebaikannya. Demikian juga orang yang mula kejahatan di dunia itu, nya akan dibalas juga di dunia itu sedikit, tetapi subhanallah di akhirat kelak berlipat-lipat ganda lagi
kepedihan, kesengkaraan yangnya dapat bagi orang yang melakukan hal-hal yang tidak baik ataupun melakukan maksiat ataupun dosa ataupun kemungkaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Keutamaan lafaz alhamdulillah ataupun kita menjadi orang bersyukur, pertama dengan mengucapkan alhamdulillah disebutkan di situ menjadikan kita hamba yang tahu ataupun pandai bersyukur. Seseorang yang sentiasa bersyukur dengan mengucap alhamdulillah, jiwanya akan merasa tentram. Sebanyak apapun harta yang dimiliki, jika tidak bersyukur dengan apa yang dimiliki, maka sulit baginya mendapatkan ketentraman dalam jiwa. Maknanya harta itu cuma contoh. Harta cuma contoh. Seandainya kita bersyukur, insya-Allah kita akan memiliki ketentraman di dalam kehidupan kita. Apabila kita tidak bersyukur, walaupun dicontohkan harta di sini, kalau kita tidak bersyukur, kita mendapat harta, kita akan sentiasa gelisah. Kenapa? Kita akan merasa sentiasa si cukup, tidak cukup. Yang paling teruk, kita selalu melihat orang yang di atas. Orang yang di atas di tangga kita. Orang yang hartawan. Orang yang kaya raya. Kita bila lagi nak jadi macam dia, kita nanggakan seolah-olah orang yang kaya tu seolah-olahnya bahagia gila. Seolah-olah orang yang kaya tu senang gila. Kita pun walaupun mendapat harta ataupun diberikan, direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi apabila tidak ada syukur dalam diri kita, kita akan gelisah. Kita si tentram, sentiasa merasa si best. Menjadi orang kaya, bawa best kata kita nak. Kita lupa bahawa yang di bawah kita banyak lagi orang yang hidup susah, hidup melarat, hidup merempat, serba kekurangan. Alhamdulillah saya nangga sepanjang PKP 2 tahun tu, pihak pengerusi dan AJK Masjid Darul Salam pun ada mula kerja-kerja kebajikan. Daknya clear apa? Nya tahu ada golongan orang yang berada, dan di bawah daknya pun ada golongan orang yang tidak bernasib baik. Si bernasib baik, si ada tempat tinggal yang sempurna, si ada pendapatan sepanjang PKP itu. Sebab ya saya pada PKP, minta maaf guru saya lah, PKP poketku puang, poketku pokai, PKP. Memang kita terjejas. Ada orang sampai 2-3 bulan rumah sewa sangkut, ada 2-3 bulan kereta sangkut. Ada orang yang sebelum tu si pernah meminta-minta, terpaksa meminta-minta sampai dianjurkan untuk mengangkat bendera putih, mengibarkan bendera putih untuk beri isyarat bahawa mereka memerlukan bantuan. Maknanya saya si tahulah, mungkin mata saya buta barangkali. Di kampung baru tu mungkin saya si nampak, si ada saya nangga orang angkat bendera putih. Si ada orang mengangkat bendera putih, bukan si ada orang miskin, tetapi saya tahu AJK Masjid, pihak parti, orang-orang tertentu nya proaktif, nya mencari orang-orang yang memerlukan, nya sentiasa mencari maklumat. Dalam arti kata lain, nya si nunggu orang minta, nya ngagak dulu. Dalam bahasa orang Kuching keda muka nak angkat bendera putih, malu. Tapi alhamdulillah, bukan nak mengampu, bukan nak ngejek AJK Masjid dah. Daknya menyelamatkan maruah orang-orang yang memerlukan. Menyelamatkan macam ni. Si perlu kita orang nak angkat bendera. Si perlu kita orang nak mengibar bendera. Kami orang yang datang membantu. Jadi apa dia? Ia di antara apa? Di antara perkara-perkara yang berlaku di sepanjang PKP yang lepas. Jadi saya ulangi, mun kita nangga nok di atas memanglah ada di antara kita sepanjang PKP masih lagi makan
bermewah-mewahan, dapat order itu, dapat order ini. Tetapi jangan lupa seperti yang saya katakan, yang di depan kita banyak lagi setidaknya yang serba kekurangan. Yang si mampu apa? Yang si mampu apa? Si mampu menyediakan perkara-perkara asas untuk keluarganya, makan minum, bayar sewa, kereta, bahkan yang ada sebagian yang memiliki anak-anak kecil yang perlu kepada apa? Perlu kepada susu, perlu kepada pampers, perlu kepada ubat-ubatan. Jadi sepanjang PKP yang lepas, walaupun kita belum lepas daripada PKP itu, pelbagai peristiwa yang menyayatkan hati kita, yang kita lihat yang telah berlaku di dalam masyarakat kita. Jadi saya ulangi, kalau kita memiliki rasa bersyukur, insya-Allah kita akan menghadapi melalui keadaan PKP sekarang dengan keadaan yang tenang. Mun kita tidak tenang akan menimbulkan macam-macam apa? Macam-macam hal. Contoh apa yang berlaku yang baru-baru tu nak di viral, pandai mencuri apa? Mencuri tabung masjid. Saya tidak tahulah siapa salah betul, siapa salah ataupun siapa betul. Tapi benda macam ni sepatutnya si berlaku. Saya si mau komen, tok betulkah tok salah? Nanti baiknya si berjumpa dengan di masjid saya ada saudara anai, munda nak katanya. Saya nangga video ya pun saya pun si wani saya komen lah, sebab saya tidak tahu situasi ataupun hal yang sebenarnya. Baik, insya-Allah kita akan sambung di minggu yang akan datang. Cuma maksudnya pertama ni kita nak mengingatkan keutamaan alhamdulillah. Apabila kita sentiasa melazimkan diri untuk mengucapkan alhamdulillah, insya-Allah Allah akan mencampakkan ketenangan dalam hati kita. InsyaAllah kita akan mendetailkan di pertemuan yang akan datang. Wallahu alam. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kurang, yang silap, yang tidak sampai penyampaian adalah kelemahan sendiri. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.